Situ tak boleh bang, situ tak boleh. Situ tak boleh bang. Okay deh. Main lah. Ya. Mana? Mana apa? Abang mana apa? Mana lah dek? Mana abang abang? Mana abang? Nak juga ni. Tengah abang ni yang sangat ya. Tadi tu apa kau ambil? Okay, go. Ding. Okay. Tak, tak apa.
JC biasa ke? Abang.